Suara kecolo magang. Kalau atas sama gambar. Ini L. Ini L. Ini L. Anatomi is best. Ini agar. Ya, 39. Ini L. Esto. Yang kebunan, ada sih. S ya, primer. Oh, ya sel, ma. Clearance, clearance. Clearance. Ini gila ya. Di mana ya toh? Kok kualiti itu toh? Ini banyak kebalik. Apa? Halo. Hello.
May babira. Not. Banyak sepakai beli. Walaupun udah pakai pun pakai baru.